Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zul. Saya percaya ramai kat luar sana ada pelbagai jenis masalah tentang Facebook, tapi tak tahu kat mana tempat untuk kita rujuk. Betul tak? Dalam video kali ini saya nak tunjukkan cara mudah untuk kita live chat dengan Facebook. Live chat bermaksud kita boleh message dia dekat Messenger dan dia punya representative akan reply kita dan akan cuba bantu dengan kita punya masalah tu. Antara masalah yang sering orang hadapi adalah masalah nak buat bayaran, masalah kenapa button tak boleh klik, masalah kenapa tak boleh nak buat ads, kenapa ads account disable, macam-macam lah masalah yang orang selalu hadapi bila nak buat Facebook ads. So, ini cara, saya nak tunjukkan cara untuk kita live chat dan dapatkan bantuan terus daripada pihak Facebook. Jom kita tengok. Untuk kita contact terus pihak Facebook, kita perlu masuk ke dalam Facebook Business Help Center. Okey, kat sini suka untuk saya ingatkan bahawa tak semua akaun Facebook boleh live chat dengan Facebook. Okey, sebagai contoh, ini yang kita tengok kat depan sekarang ni, ini akaun Facebook dimiliki oleh Zimam Arifi. Kalau tengok akaun Facebook saya pula, ini adalah akaun Facebook yang dimiliki oleh saya. Dekat sini kita hanya ada button email. Okey, email kat sini kita tengok ya, button email saja kat sini. Kalau tengok dekat akaun Zima Amrifi tadi, kat bawah dia ada button Get Started. Ini membezakan akaun. Jangan tanya saya kenapa akaun saya tak boleh, kenapa akaun Zima boleh, kenapa akaun anda boleh, kenapa akaun orang lain tak boleh. Jangan tanya saya sebab ini Facebook sendiri yang mengatakan bahawa dia available untuk semua. Tapi daripada apa yang saya check, rupa-rupanya tak semua akaun Facebook boleh live chat dengan pihak support Facebook. Okey. Cara dia, kalau kita nak masuk, nak tahu akaun kita layak ke tak live chat dengan Facebook, kita pergi dekat link ini ataupun pergi dekat Google, kita type Facebook Business Facebook Business Help Center. Ini Facebook Business Help Center, klik dia dan dia akan bawa kita masuk ke dalam ini. Okey, dia akan bawa kita masuk ke sini. Sini kita akan scroll ke bawah dan cari button ini. Find answers or contact support. Pastikan ada button Get Started kat tepi ni. Okay. Kalau akaun kita tak layak untuk live chat dengan Facebook, button Get Started tu dia akan keluar jadi button ini, Contact our support team, email. Button Get Started tak ada kat bawah ni. Halaman yang sama, bila kita login Facebook, Facebook kita, dia akan keluar email kalau kita tak dibenarkan untuk live chat, dan dia akan keluar Get Started kalau kita tu dibenarkan untuk live chat. Bila kita nak live chat dengan Facebook, suka juga untuk saya share pasal benda ni. Bahasa yang Facebook gunakan adalah bahasa Inggeris. Itu bahasa utama dia. Tapi kalau kita kurang arif dalam bahasa Inggeris, kita boleh campurkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Ataupun kita boleh request kat chat tu untuk kita berhubung dengan orang yang boleh live chat dalam bahasa Melayu. Okey, sebagai contoh, saya akan cuba live chat sekarang. Saya akan tunjukkan step by step dia. Tengok pada skrin yang saya akan tunjukkan. Dekat bahagian, di halaman facebook.com/business/help, scroll ke bawah, cari button Get Started. Warna biru. Okey, cari button ni. Tekan Get Started, dia akan suruh kita pilih kenapa kita nak hubungi Facebook, atas alasan apa. Sebagai contoh, alasan saya adalah billing and payment. Dekat sini saya klik pada billing and payment, dia akan loading dan dia akan bagi option dekat sini. Billing basic, charge and receipt, payment method. Saya akan skip semua, saya akan terus pada yang bawah. Need more help, contact support, chat with representative. Saya tekan saja button chat with representative, dia akan open saya punya Facebook Messenger. Sebagai contoh, kita akan check. Sebelum dia open kita punya Facebook Messenger, dia akan minta kita isi dulu. Isi dulu kat sini. Isi mengikut data yang betul. Isi mengikut info yang betul. Sebagai contoh, nama, masuk nombor betul, nombor telefon betul, email yang betul. Add account ID ni bermaksud account ID untuk Facebook ad kita. Sebagai contoh, ini saya punya Facebook ads. Saya klik nama ni, ID saya ada kat tepi ni Tapi bagi siapa yang tak jumpa ID kat tepi ni, klik pada nama, masuk dulu ke dalam ads account manager kita. Masuk dulu kat dalam ni. Okey, dekat atas ni nampak tak? Ini dia. Ini add account ID. Zima Arifi dalam bracket ni 2177 ni. Ini adalah add account ID. Copy add account ID ni, masuk balik dekat sini, paste dia dekat sini.
Facebook page pula, ini pilih nama page yang kita nak pakai yang ada masalah tu. Kalau page tak ada masalah, tak apa, pilih je mana-mana page yang kita nak dan apa soalan yang kita nak tanya. Okay, sebagai contoh kat sini saya ada nak tanya berkenaan dengan billing. Tik pada billing. Kat bawah ni apa soalan yang kita nak tanya tu. Kalau ada, tulis je, pilih tik dekat others, masukkan tajuk dan tulis description dekat bawah dekat sini dan tekan pada start chat. Dia akan terus macam tadi dia tulis saya 12 minit kan waktu menunggu kan. Tunggu je lah 12 minit dan Facebook representative akan masuk dalam live chat tu, akan communicate dengan kita dan cuba selesaikan apa masalah yang kita sedang hadapi sebenarnya. Okay, itu adalah cara untuk kita live chat dengan Facebook. Kena ingat, sekali lagi saya nak ingatkan, kita boleh live chat dalam bahasa Melayu kalau kita tak pandai bahasa Inggeris, dan live chat ni tak available untuk semua akaun Facebook. Dia yang terpilih sahaja. Mengikut apa yang Facebook cakap, sebenarnya dia available untuk semua, tapi dari apa yang saya test, akaun serta-serta akaun tak boleh live chat dengan Facebook. So cara dia adalah, mungkin kalau akaun kita tak boleh live chat dengan Facebook, apa yang kita nak kena buat adalah kita cuba pakai akaun orang lain, akaun wife ke, akaun kawan ke, dan kita masukkan nombor ID akaun yang kita perlukan bantuan tu kat sini. Okay, so harap video ni membantu anda kat luar sana yang selalu ada masalah dengan Facebook, dengan Facebook Ads. Mungkin masalah video saya ni dapat bantu untuk selesaikan selesaikan masalah-masalah yang anda semua sering hadapi. Kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.